Banjir di beberapa kawasan di Miri dilaporkan telah surut pagi tadi. Ketua Bomba dan Penyelamat Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kanan 1, Lau Poh Kiong, menyatakan antara kawasan semakin pulih ialah Long Jegan, Kuala Tutuh dan Long Teran. Manakala kawasan Sungai Bain, Long Panai dan Long Loyang masih digenangi air. Kawasan yang mengalami tren air meningkat ialah Lubuk Mulung, Tinjar Long Kang, Long Teru, Kuala Bok, Long Tabing dan Nanga Lait Tinjar. Sekolah Kebangsaan Banawa masih ditutup sejak semalam kerana jabatan menuju ke sekolah ditenggelami air.